Saya buat dua laporan berasingan yang berkaitan dengan prosiding perbicaraan. Pertama kerana isu pemalsuan atau penipuan fakta berterusan sampai minggu lalu. Buktinya ialah pengarah bahagian perundangan dan pendakwaan SPRM, Datuk Razak Musa dan juga Hanafiah Haji Zakaria, Timbalan Pendakwa Raya yang memfailkan affidavit. Jadi kenyataan palsu dapat dilihat dalam affidavit mereka. Apa dia isu dia? Isunya ialah mengelirukan parlimen, mengelirukan mahkamah. Pertama kerana Datuk Ishamuddin jawab soalan saya, mengapa laporan saya terdahulu di sini tak disiasat? Dia jawab, perkara ini dipindah ke SPRM. Kemudian, bila kita dapat affidavit daripada Datuk Razak Musa dan Timbalan Pendakwa Raya, SPRM kata, dah selesai siasatan, tak ada kes terhadap Ghani Patel dan Musa Hassan. Kemudian, pada 10 Julai baru-baru ini, pengarah siasatan SPRM, Datuk Syukri Abdul, tulis surat, kata dia, SPRM tak boleh siasat kes ini, hantar kepada polis. Maknanya 10 Julai, siasatan belum dilakukan kerana SPRM hantar balik kepada polis. Polis hantar kepada SPRM, jawapan menteri, kemudian SPRM hantar balik kepada polis. Tetapi pegawai SPRM sebelum itu dan Hanafiah dalam affidavit memberi kenyataan palsu kepada mahkamah mengatakan mereka sudah selesai siasatan. Itu kes satu. Sudah bayangkan ni pendakwa raya membuat kekeliruan yang nyata dalam kes saya ini, maknanya proses penipuan mereka ni tak selesai daripada 98 sampai 2009. Yang keduanya, jawapan yang dibuat oleh Datuk Nazri di parlimen. Kata siasatan terhadap laporan saya yang awal terhadap Ghani Patel dan Musa Hassan di siasat dan kemudian didapati tidak ada kes terhadap mereka. Katanya dua hakim bersetuju, dua hakim kata lepas, satu tidak. Tetapi dalam kenyataan pendakwa, timbalan pendakwa, tiga-tiga hakim melakukan demikian. Maknanya di antara menteri menjawab dengan affidavit itu pun juga bertentangan. Jadi apa yang saya nak tekankan di sini ialah kalau begini sikap polis Musa Hassan, sikap pendakwa di bawah Ghani Patel dengan affidavit akuan bersumpah boleh menipu, bagaimana saya boleh harapkan kes ini nak terus macam ini? Sebab itu kita buat laporan polis dan kita akan peguam-peguam saya akan teruskan dengan tindakan di mahkamah. Pendakwa memohon supaya mahkamah memberi masa kepada mereka kerana mereka bantah keputusan hakim tinggi, mahkamah tinggi. Mereka tidak mahu menyerahkan dokumen. Jadi mereka nak buat rayuan. Jadi kita dengarlah alasan mereka. Kita belum sampai ke situ kerana kita tengok proses pendakwaan ini kelam kabut, banyak pemalsuan fakta, banyak usaha yang dilakukan termasuk akuan sumpah yang menghina mahkamah dan bertentangan dengan fakta. Jadi ini kita nak kena deal. Dan saya keluarkan ini dengan salinan surat pendakwa Hanafiah, salinan surat Datuk Razak SPRM, jawapan Menteri Hishamuddin di parlimen, kenyataan dalam handset Datuk Nazri. Supaya jangan media UMNO menganggap kita ini hanya mereka-reka cerita. Sudah tengok laporan itu,
dan nilai sendiri. Terima kasih.